Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam ucapan beliau di Putrajaya sementara tadi mahu seluruh rakyat lebih gigih sepanjang 2019 supaya negara dapat bergerak maju menjelang tahun 2025. Perinciannya bersama wartawan Mohan Chinnasamy yang kini berada di Putrajaya mengikuti sambutan tahun baru 2019 yang masih berlangsung di sana. Silakan Mohan. Baik, terima kasih atas peti anda sendiri malu ketika ini saya berada di Putrajaya dan kita pun sudah melangkah ke ambang tahun baru iaitu tahun 2019 dan seperti anda dapat saksikan di belakang saya sebentar tadi telah berlangsungnya persembahan bunga api atau pertunjukan bunga api secara langsung dan juga digital ya, di hadapan dan ataupun di karangan Istana Kehakiman Negara sempena pengajuan Life and Motion Putrajaya Lampu ketika ini dan yang perkara yang paling penting ketika ini ialah kehadiran pemimpin nombor satu negara iaitu Yang Maha Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yang telah sempat bersama-sama dengan penduduk di sekitar kawasan ini bersama dengan rakyat Malaysia menyambut ambang ketibaan tahun baru tahun 2019 dan sebelum beliau telah bergerak pulang pada sekitar jam 12.10 minit tadi beliau sempat menyampaikan ucapan amanat tahun baru beliau dan antara intipati ucapan yang boleh saya berkongsikan bersama anda ialah persoalan yang ditimbulkan oleh beliau dalam ucapan iaitu soal perpaduan dan juga keharmonian. Apa yang beliau harapkan ialah perpaduan dan keharmonian negara akan terus terjaga di sepanjang tahun 2019 dan selain itu beliau juga telah meminta supaya rakyat Malaysia terus menyokong kerajaan baru Malaysia untuk mencapai status negara maju menjelang tahun 2025 dan apa yang perkara terakhir yang telah ditekankan oleh beliau adalah harapan dan juga perhatian yang perlu diberikan dalam aspek pembangunan dan kemajuan negara untuk mencapai negara status negara maju menjelang tahun 2025 bermula daripada tahun 2019. Itu merupakan ringkas intipati yang saya dapat kongsikan bersama anda. Dan dengan ucapan amanat oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad, sebentar tadi telah berakhirlah sudah program lampu yang telah diadakan di Putrajaya sejak 29 Disember lalu. Dan turut hadir bersama untuk menyambut sambutan tahun baru di Putrajaya ini adalah Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik, Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad, Menteri Pembangunan Luar Bandar Dato' Rina Harun, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Dato' Muhammad Din Ketapi dan Menteri Pembangunan Usahawan Dato' Sri Muhammad Rizwan Ahmad Yusof dan itu merupakan antara laporan yang saya dapat kongsikan bersama anda. Selamat menyambut tahun baru 2019, semoga kita terus maju di tahun-tahun yang akan datang. Sekian saja laporan saya daripada Putrajaya. Kita kembali bersama Akta Disro. Sekarang Akta. Terima kasih Mohan.